bajet 2018 berminat untuk dapatkan rumah dari RM4 sehari, kerajaan bukan roboh tapi bina rumah. Peruntukan RM2.2 bilion termasuk untuk 17,300 unit PPR, 3,000 unit rumah mesra rakyat, 210,000 unit rumah prima harga RM250,000 ke bawah dengan peruntukan RM1.5 bilion dalam tempoh 2 tahun. 25,000 unit rumah PPA 1M, 600 unit rumah My Beautiful New Homes untuk isi rumah B40 di Terengganu, Pahang, Melaka, Johor, Sabah dan Sarawak serta kawasan orang asli. 2,000 unit rumah bawah program My Deposit dan My Homes serta RM200 juta untuk program penyelenggaraan dan pemulihan rumah.